statistik yang dikeluarkan oleh Jabatan Perangkaan, pengangguran di negara kita meningkat pada kadar 48% iaitu seramai 778,200 orang. Justru keusahawanan dilihat alternatif terbaik dan pilihan utama bagi rakyat mengurangi bebanan kos sara hidup, terutamanya golongan belia kesan daripada pandemik COVID-19. Selama ini rata-rata menganggap makan gaji adalah kerjaya yang lebih stabil dan selamat Namun, COVID-19 memberi peringatan kepada kita dan mengubah sepenuhnya mentaliti kita terhadap kerjaya sebagai usahawan. Sebagai usahawan, ianya bukan sahaja meningkatkan sosioekonomi keluarga, malah membuka rezeki kepada orang lain daripada pencari kerja kepada pemberi kerja. Kita akan rungkai isu ini bersama peserta Tunas Usahawan Belia Bumi Putra iaitu Tio, dalam sesi Soal Usahawan yang akan bersiaran secara langsung pada 29 September ini hari Rabu jam 11 pagi hanya di Facebook SME Corp Malaysia. Ikut statistik yang dikeluarkan oleh Jabatan Perangkaan, pengangguran di negara kita meningkat pada kadar 48%, iaitu seramai 778,200 orang. Justru, keusahawanan dilihat alternatif terbaik dan pilihan utama bagi rakyat mengurangi bebanan kos sara hidup, terutamanya golongan belia, kesan daripada pandemik COVID-19. Selama ini, rata-rata menganggap makan gaji adalah kerjaya yang lebih stabil dan selamat. Namun, COVID-19 memberi peringatan kepada kita dan mengubah sepenuhnya mentaliti kita terhadap kerjaya sebagai usahawan. Sebagai usahawan, ianya bukan sahaja meningkatkan sosioekonomi keluarga, malah membuka rezeki kepada orang lain. Daripada pencari kerja kepada pemberi kerja. Kita akan rungkai isu ini bersama peserta Tunas Usahawan Belia Bumi Putra iaitu Tio, dalam sesi Soal Usahawan yang akan bersiaran secara langsung pada 29 September ini hari Rabu jam 11 pagi hanya di Facebook SME Corp Malaysia Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera rakan-rakan usahawan hadirin hadirat sekalian bertemu kita sekali lagi di sesi soal usahawan versi ataupun edisi 29 September 2021. Saya Ismailuddin Isa selaku metod moderator kepada uh, tuan-tuan dan -tuan puan pada pagi ini. Tuan-tuan dan -tuan puan kita dah nak masuk um, suku ta uh, suku akhir tahun 2020. Sudah tak sedar. Punca celik Januari, Februari sampailah sehingga dah uh, September. Dua hari lagi kita akan masuk ke Oktober. Sudah pastinya banyak dugaan dan cabaran yang telah kita lalui. Dan alhamdulillah Uh, kita nampak ada trend penurunan COVID-19 ni kan. Vaksin pun berjalan dengan lancar. Uh, sektor ekonomi pun dah dibuka... Um, uh ini fasa demi fasa gelembung pelancongan itu yang penting ya. gelembung pelancongan pun dah dilaksanakan dan ya, jadi bolehlah kita melancong dan kita tambahkan ekonomi uh, meningkatkan apa nama uh, uh, pendapatan kepada golongan um, sektor pelancongan dan saya boleh juga balik ke kampung saya Genting Highland ya boleh kita duduk sana dan insyaAllah kita mengharapkan agar rakan-rakan usahawan kita terus tabah ya, dan positif di atas dugaan dugaan besar ni insyaAllah Allah tak akan turunkan uh, dugaan kalau kita tak mampu. Then remember kalau baca surah al-lazim kita biasa baca uh, fa inna malul usrusra inna malul usrusra. Kerana sesungguhnya tiap-tiap kesulitan disertakan dengan uh, kemudahan. Dia dia ulang dua kali ayat tu. Pulang dua kali ayat tu dan sesungguhnya tiap-tiap kesulitan disertakan dengan kemudahan. Baik. Alhamdulillah topik kita pada hari ini dan puan-puan, rakan-rakan usahawan, saya kira satu topik yang sering kita ambil mudah memang kita ambil mudah sebenarnya dari kecil sampai ke besar dan saya cuba kita cuba set konteks eh kita imbau balik kenangan kita um masa kecil dulu um abah kita tanya atau ayah kita tanya adik adik dah besar nak jadi apa lega hati si bapa bila dengar adik nak jadi doktor adik nak jadi lawyer adik nak jadi magistrate. adik nak jadi engineer angkasawan no question ask tak ada itu saja stop uh, abah senyum tapi bila adik jawab, bila adik jawab nak jadi businessman, adik nak berniaga, Abah akan ada soalan kedua. Adik nak berniaga apa? Betul eh? Dia nak berniaga apa? Jadi bila adik ni jawab, adik nak jual burger, adik nak jual tudung, Abah ni dah mula menggelabah. Ha, itulah timbulnya masalah yang cuba kita rungkaikan sekarang ni. Ya. Ya abah bila dengar nak jual burger dah terbayangkanlah betul susah perit jerihnya kan. Jadi dia dia tak nak dia melalui mungkin dia pun dulu masa bujang jual burger tapi inilah di persoalan yang kita cuba, cuba rungkaikan dari peker, pencari kerja kepada pemberi kerja from job hunter kepada job creator. Daripada makan gaji seperti saya ni tuan-tuan dan -tuan, puan, saya ni sebenarnya bersabutan saya saya hanya Eko di badan gajah. Tapi um um tuan-tuan dan -tuan, puan yang berniaga ni adalah kepala di badan ayam. Dan dia menjadi tuan kepada perniagaan sendiri dan inilah uh, dan juga menyalurkan pekerjaan kepada orang lain. Tapi persoalannya, tuan-tuan dan -tuan, puan, uh, tuan -tuan, puan yang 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 berniaga dan sebenarnya hebat ke kamu ni? Hebat ke kamu yakin ke kamu untuk buka perniagaan sendiri? nak beri gaji kepada orang lain pula tu ya cabaran pasti banyak banyak pintu yang perlu diketuk banyak pintu yang perlu dibuka dan banyak mulut dan hati yang perlu dijaga jadi untuk merungkai persoalan ni tuan-tuan dan -tuan, puan sesi soal usahawan kita pada hari ini sangat berkuah kerana kita ditangi oleh tiga orang alumni tube ya, yang untuk bercerita tentang jatuh bangun mereka a, bagaimana mereka bermula pada bawah jadi untuk pengetahuan semua a, program tube ni adalah benih tunas usahawan Belia Bumi Putra dalam merupakan satu program anjuran SME Corp Malaysia ya dengan beberapa rakan strategik lah sejak 2014. Tujuan dia tak lain tak bukan untuk melahirkan generasi usahawan pendek kata yang generasi memberi gaji dan bukan makan gaji ya dan seterusnya menjadi ekonomi. Setakat ini tuan-tuan dan -tuan, puan, puan kita dah lahirkan seramai 6268 usahawan tubers dan uh, nilai jualan sebanyak 136 juta nilai terkumpul dan telah direkodkan dan sebanyak 11,767 bilangan pekerjaan telah diwujudkan. So itu bukan satu um, jumlah yang kecil, jumlah yang besar ya tuan, -tuan, -tuan. dan puan. Uh, dan masa untuk tubers ni sebenarnya jadi kita tanyalah ya tahniah kepada tuber tanah uh, sat tuber 1 sampai tu, uh, tuber 7. Uh, sebab apa saya ingat tagline tubers ni Uh, uh, kalau uh, ahli panel pun ingat belia hari ini usahawan hari esok betul eh betul eh uh, saya kira hari ini Tagline tu dah kena berubah usahawan hari ini jutawan hari esok insyaallah ya yeah? okey baik baik saya perkenalkan panel-panel uh, kita Tuan-tuan puan uh, jadi bersama kita pada hari ini kita ada encik Muhammad Amirul bin Mat Junid Yang uh, beliau akan uh, lepasan degree UiTM Shah Alam dalam jurusan seni lukis dan seni reka fashion. Ha, ini lepasan degree. Eh. Ya. Inilah dia yang kita cakap tadi. Belajar tinggi-tinggi, berniaga. Itu masalahnya. Betul ke, susah ke, senang ke, nanti kita akan rungkaikan. Uh, panel yang kedua, kita ada uh, Encik Is. Encik Saza Indrais bin Sajid daripada MOV Group Berhad Apa khabar tuan? Sihat lah? Alhamdulillah. Adalah. Uh, dikenali sebagai Is atau Saza daripada uh, daripada MOV Group Berhad Uh, nanti kita akan uh, apa berkenal lebih lanjutlah dengan C Is Dan seterusnya kita ada puan um, Nur Hanani binti Ismail. Ya, yeah. pengurus dan pemilik Isfahani, Isfahani Enterprise. Um ini kita saya tengok sini dia ada master uh, sorry, uh, sarjana muda dalam kepujaan, uh, dan kemudian dalam sains laut Biologi marine. Ya, yeah. betul ya puan ya? jauh sangat ni. Ya. <laughs> ya, ya. dia belajar yang peniaga. Dan sekarang ni beliau uh, menjual, membekal makanan berasaskan roti pizza. di uh, dia bawa jenama My Street Pizza. Betul ya? Betul. Ya? Ya. Okay, Alhamdulillah. Uh, sihat ke semua? Alhamdulillah. Encik Miro, Encik Ish, uh, Puan Hanani. Uh, ya? Alhamdulillah ya. Okay, jadi saya nak mulakan dengan Encik Miro dululah. Uh, cerita sikit. Uh, apa Cik Amirul punya latar belakang produk perkhidmatan apa bila berniaga di mana apa juga berapa lama bekerja silakan okey uh, assalamualaikum okay. Hmm. Uh, saya uh, uh, menjalankan bisnes uh, rekaan pakaian lah which is maksudnya kedai baju kedai baju di mana kita mengambil uh, custom made baju dan juga ada Uh, ready-made baju, tapi yang ready-made tu baru dalam 2 tahun lah Baik. sejak uh, pandemik tu berlangs uh, pandemik COVID ni berlaku, so saya mengambil uh, langkah untuk uh, menjual dalam talian lah. So perkhidmatan yang saya uh, jalankan memang dari awal uh, sejak saya habis je study uh, degree dekat UITM Shah Alam saya memang mengambil jurusan dan bidang yang sama lah. Right. Uh, untuk saya menjadi uh, kata panggil usahawan kan? Uh, ia adalah secara kebetulan kerana bidang yang saya ceburi bidang yang saya belajar tu memang bila di dalam industri dia akan bertukar menjadi usahawan Baik. Right. Right. so tadi kata macam cita -cita, memang uh, impian saya menjadi fashion designer kan? so bila laluan fashion designer tu ...adalah usahawan lah. Dia, kita ya. lebih kepada perkhidmatan untuk... Uh, ...masyarakat ya. yang mungkin nak menggunakan khidmat saya lah. Ya. So saya bermula tahun 2000... ...saya belajar, habis belajar 2016. So dan saya join TUBE pada 2016 juga, TUBE 4. Uh, dan selepas tu, saya menggunakan dana yang dapat daripada TUBE tu... ...untuk menjalankan bisnes saya lah. Dan Alhamdulillah masih kekal ke hari ini, dah 4 tahun... Ya. Uh, dan saya bermula meniaga masih di tempat yang sama di Syah Alam lah. So, walaupun saya orang Melaka tapi saya meneruskan uh, perjalanan Peniagaan saya di Syah Alam. Baik. Okay. Uh, tapi uh, saya perjalanan saya ni masih jauh lah nak berbanding dengan pre yang dah sedia ada. Cumanya kita dah akan nampak proses lah dari saya mula dari bawah. So, dari dulu bekerja seorang diri dan sekarang mempunyai staff lah. Staff hmm. tak ramai. Tapi ada uh, cukup untuk kita punya tenaga kerja untuk uh, menghasilkan busana-busana pelanggan lah. Baik sebab yalah, tak sahaja. kira tak ramai ke tidak kan. Yang penting you berani untuk menggaji orang. Ayah. Kan? Ha, Memberi rezeki pada orang lain. Itu sebenarnya tujuan kita lah naik usahawan dan juga bukan setakat menjana pendapatan untuk diri sendiri dan juga untuk orang lain. Baik, terima kasih Cik Mirul. Okey, kita beranjak kepada uh, Puan uh, uh, Hanani. Terangkan sikit boleh uh, tentang uh, perniagaan di sendiri. Terima kasih. Okey, saya uh, Assalamualaikum semua. Terima kasih. Uh, nama saya Nur Hanani binti Ismail dari Terengganu. Saya tip satu. Okey, um, saya um, perkhidmatan ataupun produk saya ni lebih kepada pizza Maksudnya F&B lah, food and beverage uh, Lebih kepada roti uh, dan pizza um, Bermula berniaga pada 2015 Sebenarnya saya kalau ikutkan saya ni Mentaliti saya lebih kepada penjawat awam lagi sebab saya lama bekerja, um, maksudnya saya lebih lama menjadi penjawat awam berbanding dengan usahawan. Uh, tapi kena kikis lah. Uh, so um, saya bermula pada 2015. Uh, tapi uh, perkhidmatan ataupun produk yang saya usahakan ni, um, uh, saya buat lebih kepada macam kita memberi perkhidmatan ataupun menawarkan uh, produk kepada usahawan lain yang tak berniaga. Okay. Uh, contohnya uh, ada orang, ada contoh macam Pizza Hut, dia mengeluarkan end product. Uh, air product tu jual terus kepada pelanggan lah. Hmm. Macam kita, kita tawarkan uh, base pizza Uh, kepada uh, pengusaha yang nak berniaga, so itu mungkin salah satu keistimewaan uh, Main Street Pizza oh, lah. Oh. Uh, dan bermula pada awal 2021, uh, saya rebrand. Nak bukan rebrand lah, maksudnya saya cabangkan saya buka satu lagi Main Pizza Dapur kayu, uh, so pizza beraroma dapur kayu, uh, which is yang tu yang boom. Uh, untuk maksudnya masa pandemik, tapi kita boleh survive dan alhamdulillah juga um, uh, saya maknanya mem, dapat menggaji ramai lebih ramai pekerja. Dah ada tim, uh, tim dapur kayu, tim untuk production um, dan uh, rasa-rasanya macam uh, Maksudnya kalau kata uh, uh, usahawan ataupun adik-adik yang baru nak bermula. Uh, jangan takut untuk mencuba uh, maksud, Maksudnya kita Macam saya sendiri Saya graduan uh, Sains laut uh, Saya ada master Masa alam sekitar Maksudnya bidang yang berbeza Saya memang tak tahu buat Roti Kalau saya buat roti mula-mula tu Memang uh, kata Lempar pada dinding pun Berpecah lah dinding kan uh, Tapi uh, Kita uh, Jangan risau Sebab uh, yang penting Kita kena ada kemahuan ada ilmu uh, cari ilmu uh, istiqomah dengan apa yang kita buat uh, insyaallah akan insyaallah insyaallah akan uh, berjaya. Nak tanya sikit banggol Beradong tu apa? Peradong tu apa? Ah uh, tu satu kampung. Ah Ah uh, kampung. Jadi kampung di di Terengganu. Ah uh, salah satu kampung di Terengganu ah. di Mukim Mane. Ha. Uh -huh. uh, Kira saya sekarang nak menaikkan nama Bangul Beradong. <laughs> satu is... daerah satu industri. Ya. Yeah. <laughs> <laughs> Okey. Kira kat insyaAllah. kampung saya ni macam kampung yang jauh agak ke dalam tapi bila bila kalau orang kat sini pun eh bang peradun tu kat mana ah ha, ni kat bang peradun ni kat sini ah ha, so kat sini baik, ada dekat kayu okey terima kasih puan-puan ni baik kita berganjak kepada Cik Is ah ini sebenarnya Panjang banyak cerita dia Cik Is boleh cerita sikit perjalanan you membuktikan you memang pernah kerja sebelum ni kenapa pilih kusaunan silakan Cik Is Okay, assalamualaikum, terima kasih Encik Asma uh, dan Assalamualaikum kepada semua uh, uh, di panel kita Okay, um, actually I punya background ni, uh, nak kata my background is IT I, I study IT lah kan, okay And then lepas tu kerja dalam bidang corporate Ada uh, pernah kerja dengan agensi government dan juga GLC lah So basically I was doing procurement strategy lah, all the way uh, Banyak uh, at, at corporate management level lah jadi after dalam dalam 7 8 tahun I think uh, the true calling lah dia kata macam I think my skills tu lebih kepada uh, dalam bidang uh, entrepreneurship lah. Jadi saya I decided to actually jump into entrepreneurship dan saya rasa entrepreneurship ni adalah satu platform yang lebih uh, that, that works better for me lah untuk actually to give back to the society and then to create more value lah. Jadi sebab tu saya pilih. And interestingly um saya sebenarnya sebelum bermula dengan Cube tahun 2014, saya dah mula menjalankan kerja-kerja orang cakap apa moonlighting lah kan masa kerja dulu. Saya memang buat consulting lepas kerja sama malam dan sebagainya dan pada situ saya nampak ada peluang dalam bidang entrepreneurship which is what SME Corp yang dah introduce lah which is program Cube pada 2014. Jadi saya ambil peluang tu dan dari situ kita bermula dengan lebih serius secara part time secara full time lah ha, itu adalah cerita saya lah sebenarnya jadi uh, Cik Is masa di titik tolak kan macam mana boleh boleh rasa tegak hati tu tadi, tadi macam Cik Mirul tadi dia memang dah tahu dah perjalanan uh, Cik Mirul tadi memang dia belajar uh, seni reka, apa seni seni apa fashion dan sebagainya jadi hmm. dia tahu dah memang itulah tapi saya tak pasti jap, uh, sebelum saya belajar pada Cik Iris Cik Mirul memang daripada kecil dia tuliskan kita ada tiga pilihan kan Uh, nak jadi apa masa kat sekolah dulu. Memang fashion designer ke? Chamirul? Chamirul dengan saya? Ah, oh, ya saya. Ah, uh, macam mana memang daripada kecil ke? Daripada daripada memang sekolah rendah tu memang tahu yang you akan jadi fashion designer. Dia macam, some... saya tak dengar lagi tadi. Ah, uh, tak tadi uh, sebab sekarang ni kita tahu You nak jadi fashion designer Memang daripada, dia daripada Daripada kecil ke Daripada hmm. Daripada sekolah rendah Yang you memang nak jadi fashion designer Nak so, punya eh, eh, uh, Oh tak Dia bukan untuk menyaga. Saya Sebab budak Saya masa dari kecil Saya memang budak Yang minat seni Saya memang pandai melukis hmm. Saya pandai mewarna And then saya Dulu kalau ada program TV Yang KFC hour tu Hmm -mm. Saya keep macam hantar pertandingan Masa pertandingan berwarna yeah. Kalau dekat sekolah Selalu menang Apa semua So Saya memang jiwa seni lah Okay So bila dah besar sikit Saya Saya suka tengok baju-baju And then oh. Saya memang nak jadi fashion designer lah So memang Saya memang kecil. Cuma Cumanya oh. Macam saya cakap awal tadi Bila jump tu ke industrial Real fashion designer ni dia, dia automatically akan jadi usahawan lah Usahawan lah Betul uh so adanya untuk untuk Cik Mirul ni a uh, Cik Marul Cik Marul tidak ada satu titik tolak sebenarnya dia memang daripada minat daripada awal betul eh daripada awal untuk jadi usahawan tu daripada, ya. seni tu betul tapi dia saya, nak balik kepada Cik Is mungkin okay. ha uh. Encik Is eh, Encik Is macam mana? Apa tidak tolak tu Encik Membolehkan Encik Is hmm. berhenti kerja jadi usahawan. Okay, actually ada ada beberapa point lah dalam in my life yang saya rasa benda ni is actually my calling lah, my true calling. Mm. Okay, masa saya kecil, bapa saya ni sebenarnya dia dia pun sebenarnya adalah uh, buat bisnes juga masa yeah. masa kecil. Dia buat kontraktor kecil-kecilan lah. Nah, jadi saya selalu ikut kalau kata uh, Sabtu Ahad ada macam convocation dekat universiti je kan kita orang punya family akan buka kedai buah tau. Hmm. So saya pernah ikut lah buat benda-benda ni lah. Jadi saya the whole day kita akan duduk kat situ the whole weekend. So masa kecil. And then masa saya umur dalam 22 macam 22 23 macam tu saya ada di Melbourne lah masa tu. Yeah. Saya dah nampak satu dia orang jual macam this this ah uh, food candy or something like that lah macam candy yang kalau you tengok you boleh buat macam-macam bentuk design apa semua tu. Yeah. So masa tu kat Malaysia tak ada lagi. So bila saya balik balik Malaysia, saya tengok saya macam eh kenapa kita tak buat benda ni? Tapi masa tu saya muda lagi dan saya tak ada resources dan saya rasa tak ada pengalaman. Saya biarkan je idea tu macam tu je. Lebih kurang setahun lepas tu saya tengok Orang dah start bawa masuk tau This, this candy oh, okay. tadi yang saya nampak kat Melbourne tu yeah. Lepas tu saya cakap, Eh benda tu jadi pula tau Meletup Jadi saya macam Eh kenapa saya tak buat benda tu Saya macam menyesal yeah. So itu nombor dua Dan I, I think after few years Bekerja Saya dah mula rangka strategi Macam mana saya nak actually keluar Dan actually get involved in business In a more serious and more organized way lah Jadi itu adalah titik tolak dia lah Lebih kurang Okay, okay. Macam mana uh, apa dah ni pula? Apa dia tolak tu? Dia mesti ada tu. Mesti ada ter, ter, terbangun pagi ke ataupun terlanggar benda ke? terlanggar bendul ke? Ah, silakan. Mana ni? Apa dia tolak tu? Untuk jadi okay. Usah. um, Macam saya, um, mungkin ibu saya, uh, arwah mak saya, uh, dia kiranya banyak memberi inspirasi lah. Um, sebab mak saya ni uh, uh, guru jahitan. Baik. Dan dalam masa yang sama dia uh, Sudir ramai anak murid uh, Yang majoriti um, Sudir rumah tangga Dan uh, dia uh, buat satu projek uh, Dia buat satu proposal Buat satu projek uh, Nak buat uh, baju Baju tadika untuk kanak-kanak kan uh, So projek tu Boleh dikatakan besar sebab Dia cover satu daerah Kuala Terengganu Baik. So dari situ saya tengok oh Bagus mak saya macam Dia buat Men, uh, dia bukan jadi tukang jahit tapi dia uh, menawarkan pekerjaan kepada anak-anak murid dia. Yeah. Uh, so um, saya pula saya memang tak ada niat pun nak jadi usahawan ke apa sebab saya uh, lepas belajar saya memang bekerja uh, sebagai penjawat awam uh, tapi sebab uh, pekerjaan saya ni berkaitan dengan masyarakat So, hmm. Saya pemberi grant, kalau yeah. saya pemberi grant, saya menguruskan grant right. dan projek yang banyak yang saya terlibat dengan komuniti. Which hmm. is uh, kita encourage komuniti orang susah ke persatuan ke untuk untuk create something hmm. yang uh, maksudnya boleh uh, generate income. Right. Uh, which is uh, bos saya pun kata, Hanani, uh, bos saya pernah cakap dengan saya, bos saya kata, Hanani, kenapa uh, you just kerja saja? Uh, you tak do something for your villages uh, Maksudnya pada penduduk you sendiri Saya kata boleh ke nanti conflict of interest hmm. Sebab saya masih penjawat awam uh, Dan boss saya kata Janganlah uh, bodoh sangat nih, uh, You buat uh, You buat uh, Macam Encourage orang kampung you buat So you guide orang. Yeah. Uh, maksud saya tak terlibat secara langsung. Uh, so bermula daripada situ uh, saya encourage orang untuk hantar proposal, so saya guide orang semua. Dan sebenarnya dalam masa yang sama uh, saya apply untuk sama belajar. So saya nak, orang kononnya nak keluar dari Malaysia lah. Ha. saya nak sama PhD. Okay. Tapi uh, end up scholarship saya ditarik balik. Uh, atas sebab-sebab lah. Yeah. Uh, dan Uh, saya cuti tanpa gaji. Um uh, mungkin Allah nak aturkan jalan tu uh, you tak boleh sama belajar tapi you kena tolong orang a uh, oh, macam tu. Okay. So saya punya permohonan diluluskan. Oh, which is amount of permohonan yang saya dapat tu um boleh cover saya lebih kurang a uh, uh, kiranya amount tu lebih kurang macam saya dapat scholarship untuk saya sambung PhD saya. Cantik perancangan tu Cantik, ah, perancangan, cantik perancangan tu yeah. uh, Dan uh, dalam masa yang sama saya uh, Kita buat kolaborasi dengan orang kapung mm -hmm. uh, Universiti tempatan UMT uh, Beberapa Insyarah uh, semua mm -hmm. Dan within two, uh, Within 2 uh, years Projek tu tamat Dan dalam masa yang sama Saya apply untuk Sebab so masa tu kita terumbang-ambing Tak tahu yeah. nak pergi mana kan yeah. So uh, uh, SME Corp ni Salah satu cabang lah masih tu uh, kalau nak kira permohonan untuk permohonan tube tu dah tutup. Hmm. Uh, tapi dibuka semula sebab macam tak ada sambutan. Sebab yeah. tube satu kan? Tube satu. Betul. Ah, uh, asas so, saya ni kiranya lebih hatilah. Ya, Kita puan ni, <laughs> ini adalah perancangan, perancangan. Yeah, tapi uh, apa niat sudah ada. Jadi saya simpulkan sini antara tiga-tiga panel Cik Miro, Cik E, puan ni, semua ada bahagian masing-masing. Semua ada semua ada apa nama tu panggilan masing-masing. Cumanya yang nyata dan tak nyata macam uh, cik Amirul memang betul-betul dia nyata dia nak begitu rupa itulah yang jadinya uh, macam cik is mula-mula tak yakin sangat kan tak yakin tapi bila nampak orang lain buat dia kata eh hey, this is a very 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 good apa nama tu um, good move sama juga macam puan ini saya nampak mula-mula um, bantu orang ah uh, ini namanya terpias kan so ini so basically bakal-bakal usahawan ni dia mesti ada satu spark moment, moment tu yang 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 membolehkan dia berminat untuk mencuba bidang usahawan baik saya nak tanya soalan panas sikit. Memang panas lah. Memang panas. Okey, Soalan dia, pernah tak uh, puan ini diperlekehkan sebab join usahawan? Keusahawan kan? Ni, niaga ni. Pernah diperlekehkan ke, dicemuh keluarga ke, kawan-kawan ke, amda lah kau ni. Kau dah, dah, dah stabil lah. Kau jawab awam. Kenapa nak kena masuk? Ada tak? Ah, uh, sebab itu biasa. Itu biasa bukan saya, saya bukan saya, yang hadapi perkara tu saya rasa most of uh, usahawan yang memang akan hadapi situasi di Perlis tu tapi pada sayalah um orang masa kita tak ada apa-apa masa kita masih merangkak memang even uh, sedikit sebanyak family kita pun akan kata ih eh, betul ke ni daripada um Dapat gaji, tetap semua Setiap setiap bulan uh, Tinggalkan, balik ke kampung Maksudnya, Sebab saya dah di Putrajaya kan Balik ke kampung uh, Dan Di kampung yang tak ada apa-apa uh, Tapi uh, pada saya uh, Kita istiqomah lah Istiqomah, senyum je Kalau orang nak kata apa pun senyum je lah. kita Red Dog kita tahu perancangan tu cantik yeah. Dan kita buat apa yang kita nak Macam mana Encik Amirul? um, pernah kena cemuh tak? Sebab okey sekarang ni macam Jamilul memang daripada belajar. Dia belajar kan belajar industri fashion dan sebagainya. Tapi ada tak bila Cik Mirul mula buka butik sendiri, ada tak yang berkata-kata nyamuk-nyamuk ni kan? Dia kata apalah kan? Pergilah join dengan Rizalman ke mana ke, you know, Makan gaji. Kenapa uh, buat sendiri? Pernah tak di di dicemuh sebegitu apa Cik Mirul? Dia yeah. Dengan saya mungkin berbeza sikit lah. Saya tidaklah sampai macam dicium muka. Tapi saya tak tahu kalau kat belakang-belakang saya tak tahulah. Depan-depan saya, uh, saya dikelilingi oleh uh, positif punya circle. Okay, good. And then kita orang saling uh, saling membantu lah. Dari, mm. dari fam, daripada keluarga, kawan-kawan mm. rapat. And, dan kawan-kawan saya daripada kecil, sekolah, mm. Mendengar apa semua tu. And dan jurang tengok saya hari ni, jurang yang macam kata hmm tak tercapai lah dari kecil kau. Jurang tahu saya suka melukis. Yeah. Kalau saya kalau kita praktis SPM kan, kadang-kadang macam sekolah, saya dekat soalan saya punya paper tu mesti ada lukisan saya. So jurang memang dah notice saya dari dulu. So uh, saya tak ada apa-apa yang macam nak kena cemuh tu cumanya ada persoalan dari segi boleh ke kau nak run business hmm. kenapa tak ambil pengalaman dulu yeah. uh, tapi dia kena nak jadi usahawan ni kena berani tanggung risikolah betul so kalau saya tak saya tak mula bila lagi ha macam betul. tu dah macam Che pun alhamdulillah dikelilingi dengan uh, positive people tu penting, hmm. je tau, penting ya tahu pentingnya usahawan ni ada circle of friends kita yang positif yang membantu kita i think itu pun penting juga kan untuk kita sama-sama kita rasa macam yakin lah uh, benda ni boleh ada betul ada jaka, ada kawan yang bawa rebah kan ada kawan yang tak sokong pun kita nampak macam sokong tapi tak sokong tapi penting usahawan ni untuk ada circle of friends yang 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 positif lah a uh, cik is macam mana pernah ke um, yalah, standard lah kan kita uh, usahawan ni silakan uh, i think daripada segi cemohan tak adalah. i think uh, more daripada uh, ada dua side lah the family dia orang a bit worried lah bila kita nak pergi untuk uh, apa entrepreneurship ni dia kata maybe dia kata uh, kerjaya semua dah settle dah okay dah stable semua gaji semua dah okay uh, why you going to entrepreneurship um, so saya so manage that risk uh, saya tunjuk sikit plan plan share share a bit of uh, planning and strategy lah sikit so uh, tapi apa, apa pun yang pasti dalam hidup kita hanya mati saja benda-benda lain tak pasti okey so i i terapkan benda ni yang penting kita cuba tu nombor satu Nombor dua dari segi kawan-kawan uh, yang sejawatan ataupun sama-sama kerja kat JLC ni semua. Of course uh, ada group yang uh, a bit uh, tak berapa positif lah bila saya nak pergi sebab of course ah uh, we uh, we were so used to uh, having everything so stable apa semua. Jadi orang rasa macam eh kau boleh. ke? So tapi saya have I have always been a person yang ada karakter tersendiri dan saya tak pernah macam affected lah uh, bagai dengan apa yang orang cakap jadi saya teruskan je plan saya yang penting jalan dulu betul betul dia sebenarnya um, satu satu perkataan kan degil yeah, betul. kita ada degil tu sendiri betul tak ha? cik cik eh? dia degil ni mesti ada dalam dalam sifat usahawan dia kalau tak degil dia senang koyak kan dia senang senang rapuh dan sebagainya tapi perlu kata dia baik okey saya ada soalan um, jadi kadang, kadang kita deal bila ada cemuhan itu dengan kawan-kawan apa masalah kalau macam kalau saya boleh boleh apa saya bila dah mula berniaga tu kan ada tak yang yalah kita bila berniaga especially bumi putra kita ada this kind of to PhD ni dia pakar hasad dengki macam mana tuan-tuan puan, puan menangani isu hasad dengki ni sebenarnya adakah tutup mata jalan terus degil ataupun you confront and then selesaikan sebab apa ada orang berbeza kan berbeza dari segi penampilan dari, segi karakter uh, dan sebagainya ada yang kuat ada yang tidak jadi macam mana cik Is, ada tak yang nampaklah hasad dengkinya tu macam mana uh, you tangani isu tu Okay, I think Alhamdulillah daripada circle saya tak ada, tak, ada yang specifically cakap hasad dengki tu tak ada lah. Tapi mungkin daripada segi, uh, daripada segi sokongan, moral, uh, bagi saya sangat sangat kurang lah. So macam bagi saya kalau to those out there yang nak, nak buat bisnes ni, do not expect your immediate circle of friends or immediate circle of family members pun akan be very supportive. Um, uh, realitinya um, tak begitu sangat lah. Jadi um, but it's okay. Teruskan je. Uh, okay. tapi daripada segi hasad dan kiru saya saya tak pernah saya tak pernah lalui lah cuma dari sekolah dia, dia tak nampak lah. <laughs> <Dia> tak nampak <laughs> tak nampak ya yeah. uh, puan ani macam mana? Ada versi dia versi daripada seorang perempuan yang ada perempuan ni minta Allah kan. Dia punya apa? level of sensitivity dia lebih ada lebih. Macam mana? Ada tak ada kan kind orang of, apa? Ayolah perasaan Hasrat dengki nampak tak nampak. Silakan puan ini. Okey kalau directly hasrat dengki tu saya pun saya sendiri tak tahu. Saya rasa saya uh, sebab mungkin mungkin sebab diri saya sendiri. Saya seorang introvert. So saya uh, Saya sa saya kurang Maksudnya Saya bukanlah jadi macam Hai <laughs> Bukan <laughs> macam tu Saya seorang introvert Which is saya banyak Buat hal saya saja Dengan Hal saya Dengan bisnes saya Dengan family uh, Dan uh, Paling utama Dalam hal ni uh, Circle of friends Maknanya circle of positive friends So kita uh, Macam saya sendiri Saya uh, Saya punya uh, macam saya punya cara saya alukan sesiapa saja yang datang uh, kalau nak dapatkan opinion ke benda, apa, um, pertolongan ke siapa, apa, uh, tapi dalam masa yang sama kalau untuk kita ambil tahu hal orang uh, itu bukan saya lah uh, so macam ya, betul lah. Eh, saja kita just ya. jalani kehidupan kita uh, kalau hasil dengki tu saya rasa macam jauhkanlah jauhkan, lah. jauhkan daripada kaya. orang daripada golongan uh, ha. sebegini so apa kadang-kadang kita tahu kan kita berniaga kita nak bagi positif pada pada kepada orang tapi orang melihat tu lain tapi bagi orang usahawan saya rasa betul terkena positif dan kita anggap benda tu adalah asam garam asam garam tujuan saya tanya ni memang betul ini adalah soalan yang biasa benda yang biasa dilalui oleh setiap usahawan jadi kita kena tahu cara bagaimana untuk tangani isu tu ya yeah? okey baik kita pindah kepada kepada soalan lain kepada soalan tentang uh, pernah um, pada ni ada ni tak? Ada macam masalah Dengan pembekal Pembekal jadi hmm. lambat ke Macam uh, kena bully ke you Kadang-kadang know, kita ni kan kecil kan Kena bully lah. Hmm. Ah, macam mana? Pernah tak? Uh, pembekal ni uh, Pada saya kita Jangan bergantung kepada Satu pembekal sahaja hmm. Maksudnya kita kena ada Beberapa pembekal hmm. Daripada uh, yang uh, uh, Contoh macam gandum macam Sebab saya buat bakery kan tu antara bahan-bahan utama lah uh, gandum semua tu jam uh, kita buat pizza so mozzarella is cheese itu yang paling bahan yang utama untuk buat pizza uh, yang paling penting uh, jangan bergantung kepada satu pembekal uh, maksudnya Baling kena cari lah. lah uh, pelbagaikan dan uh, yang paling utama kalau uh, kalau jangan berhutang uh, by cash jadi uh, uh, gain uh, macam kepercayaan pembekal tu so, pada kita. Uh, ha, kita okay. jadi hubungan lah. Ha. Ya, hubungan kan networking mm -hmm. dengan pembekal. Networking jangan gaduh dengan pembekal. pembekal tu. Kan? Ya, jangan betul. gaduh dengan pembekal. Ha. Berkawan dengan pembekal. Baik. Uh, Encik Mirul, macam mana? Uh, hmm. Ada pernah ada ni ke? Uh, pernah ada bersilih faham dengan pembekal? Ataupun kalau ada, macam mana cara tangani isu tu? Oh, uh, saya macam tadi saya dengar Puan Hanani cakap tu, saya setujulah. Kita ni kena ada, tak boleh stay dengan satu pembekal. Kita kena ada banyak. Contoh macam saya, macam kain kan selalu beli dekat Jekyll. Uh, so, bukan Jekyll je. Kita ada Kamda, kita ada uh, Nagoya, dan kita ada supplier-supplier lain lah. So, uh, jadi betul lah hubungan kita dengan supplier tu kena jaga. Uh, lagi satu, kita kena sebagai... Uh, kepala dalam company kita ni kita ada kena ada critical thinking tu. Kita tak boleh yeah. macam uh, dah ada tiba tak ada so macam takkan nak cakap klien tak ada. Contoh oh. klien nak colour biru tapi tak ada. So kita oh. kena gunakan kita punya skill, uh, kita punya kita bercakap lah. budi bicara kita dengan klien. Okay. Sekarang ni contoh Contohlah saya cakap. Hmm. Color baby blue tu tak ada. So macam mana kita nak convince klien. Uh, sama ada kita nak tukar color ke. Tukar hmm. design ke. Kadang-kadang. Klien -kadang, ni dia dah bayar. Dia nak apa yang dia nak. Betul. Betul. Tapi kita boleh kita boleh gunakan uh, saluran lain. Contohnya kita bercak kita cakaplah secara rasional hmm. supaya klien tu faham dan hmm. cuma dia bergantung pada kita punya macam ni kita punya explanation lah. kalau yeah, takkanlah yeah. orang kalau klien dah nak baby blue Oh, hmm. baby blue tak adalah. You boleh tak ambil navy blue? Kalau sekadar itu, memanglah kita pemarah hmm. pun marah, betul tak? Betul. Contoh betul. kalau Puan ni kata nak gandum brand A tiba oh you ambil lah brand B sama je. Tak boleh cakap macam tu. Puan Hana ni pasti marah. So kita kena ada jawapan yang betul-betul uh, tepat yang orang kata, "Oh betul lah Miru cakap tu dah colour tak ada. So colour biru muda pun cantik juga okay. dengan kita okay. macam tu lah." So, uh. Saya rasa respon kita tu kena bijak. Kan? Respon kita kepada yeah. pelanggan kepada pembuka tu kena bijak kan? Jadi hmm. taklah nampak kita main hentam kromo saja ataupun asal asal boleh hmm. untuk lepaskan salah satu projek dan sebagainya. Jace macam mana Jace? Any problem with your pembekal uh, kadang okey pelanggan kita kita akan discuss pelanggan macam ada cerewet. Pembekal macam mana Jace? I think alhamdulillah lah uh, saya tak pernah saya dan tim saya tak pernah ada masalah dengan kita punya supplier. Uh, sama juga kita punya strategi sama dengan uh, apa yang Cik Mirul dengan Puan Ani buat. We work with multiple suppliers uh, dan kita buat strategi. Jadi cara kita adalah kita we work with the suppliers, uh, uh, we work as a team. For example lah kita nak masuk satu, -satu projek. Rather than kita treat orang sebagai semata-mata sebagai supplier, kita kena treat orang sebagai partner as well. Betul. Jadi kita, jadi hubungan antara kita dengan dia tu is it's more than just okay buy sell, but it's also on a bit more more on a partnership new model. Setuju. So masuk sama-sama projek uh, plan sama-sama dan execute sama-sama. Jadi dua-dua dapat benefit win-win. Betul. Saya setuju maknanya sekarang ni kita simpulkan networking tu penting. Hubung baik tu penting dengan pembekal kan. Jangan gaduh-gaduh, jangan berkira kepercayaan tu penting. Apa yang kita kita perlukan pembekal yang kita percaya pada kita kan. Okey, pelanggan. Um, any issues dengan pelanggan? Ada yang cerewet ya biasalah kan. Yang nak itu nak ini, no hari ini kata ini, malam nanti dia WhatsApp kata nak lain. Besok pagi awal-awal pagi pukul lepas subuh tu dia kena nak benda lain. Ada isu tak dan cara macam mana you handle benda tu? Okey uh, pelanggan ni biasalah uh, customer memang akan jadi customer jadi uh, i think the best way to deal with them is kita tak payah nak nak argue banyak sangat kita follow strictly based on uh, the the SLA service level agreement hmm. dengan TNC dengan kita dengan dia tu apa we are supposed to deliver apa dia supposed to get hmm. dan bila time frame tu jadi kita hmm. kalau you follow kita punya TNC SLA tu dengan baik hmm. jadi saya tak rasa ada masalah dengan pelanggan maksud TNC TNC, TNC tu maknanya kita document lah apa yang kita ada awal-awal tu. Maknanya bukan Elio saja tuan eh. Kita Betul. kena ada dokumen. Ha, itu betul. penting ya. Tuan-tuan dan -tuan, puan, rakan-rakan usahawan bila nak buat agreement, nak buat bisnes ada dokumen. Jangan cakap macam tu saja sebab apa hari ni dia boleh cakap lain, kita boleh lupa dan dia menggunakan um, apa? Um, disadvantage kita sebab lupa tu untuk gain dia punya tu. So betul pelanggan memang memang is always king. Cuma ni kita kena treat king wisely lah kan. <laughs> Okey, Puan Anani macam mana? Pelanggan, saya rasa mesti banyak uh, isu dengan pelanggan ni. Any any tips? Pelanggan tu biasa. Uh, sebab biasalah kita pun dah biasa kan. Customer always right. Hmm. Uh, cuma kita sendiri macam macam kita contoh waktu operasi. So kita memang kena stick lah waktu operasi kita. Pukul berapa sampai pukul berapa. Uh, contohnya macam ada customer yang order lewat a uh, so kita kita sendiri kena macam macam Cik Is kata ada ada apa ada agreement lah semua macam uh, macam kita sendiri pun kita perlu ada SOP. Uh, okay. jadi macam kita tetapkan sendiri. Uh, macam customer pun uh, dia ada uh, customer yang berbeza. Macam ada end customer, ada juga customer yang Uh, macam macam saya uh, sebab saya ad, sebagai pembekal juga pembekal bis pizza so yang tu memang kita kena jagalah contoh macam uh, biasa dua minggu ataupun dua kali seminggu uh, customer yang regular customer uh, akan order so kita memang kena dahulukan yang regular customer sebab kita jaga customer kita kan uh, dan kebiasaannya customer ni biasanya uh, yang jadi regular customer kita adalah Uh, bukan di kalangan orang yang kita kenali uh, maksudnya so kita create lah from um, daripada uh, orang kebiasaan dia jadi customer, our regular customer sebab kita tak boleh expect family ke ataupun kawan-kawan yang baik dengan kita akan jadi customer kita uh, tapi uh, untuk regular customer so kita kena jaga dia orang sebab uh, sebaiknya lah okay. Encik Mirul, saya sebab bila fashion ni kan, fashion ni ialah um, mesti melibatkan orang-orang uh, yang very detail. Pelanggan-pelanggan yang sangat cerewet. Kan? Dia nak itu, itu, dia nak kadang-kadang uh, hari ini pinggangnya sebini rupa. Lagi sebulan datang tak muat, dia salahkan kita pula. Kan? Jadi macam mana Cik Mirul? Macam mana Cik Mirul tangani isu uh, apa? pelanggan-pelanggan cerewet ni ya? yang yang very yang sangat yang sangat susah lah nak handle macam mana selain daripada tadi Cik baru cakap pasal cara kita menjawab kan tapi kadang bila kita jawab dia jawab balik kan you buat je lah kan tapi macam mana Cik Meru tangani isu pelanggan yang susah sangat ni Okay, uh, macam perjalanan uh, saya punya perniagaan ni uh, Dah 4 tahun, dah masuk 4 tahun So, uh, dari mula yang awal-awal tahun-awal tu Tahun pertama, tahun kedua tu Saya bers sangat bersetujulah dengan apa yang Cik Yis cakap, uh, dengan uh, Cik ni cakap lah uh, Kena ada dokumen tu yang penting Dulu masa saya tak tahu, masa saya baru-baru uh, Saya banyak kena bully lah dengan klien Okay uh, Hujung-hujung gaduh uh, tunggang terbalik apa semua Hujung-hujung nak refund Apa semua So itu yang uh, Proses yang saya belajar Saya belajar So bila dah tahun Dah makin matang Dalam perniagaan ni uh, Saya memang sediakan Saya punya TNC And ni memang Saya sangat selesa sekarang Kerana uh, Mereka orang tak boleh dah Nak bully saya Saya bukan nak cakap tentang bully hmm. Tapi saya uh, Klien ada hak klien Saya pun okay. ada hak saya Betul. So saya saya tahu dia klien saya tapi dia kena tahu a uh, awak di dengan siapalah maksudnya kita dah cakap okey contoh baju ni a uh, ukur bila kita ambil ukuran ni contoh 3 bulan sebelum. So 3 bulan sebelum tu nanti dah tiba tarikh untuk fitting of course kita sebagai manusia ada fizikal yang berubah. Betul so nanti nak salahkan lah kita mungkin oh, oh you buat baju tak betul apa tapi kita akan measure balik. Oh ni you naik berat badan ni macam mana? Hmm. So banyak yang TNC tu penting lah. Dikumen, tak boleh cakap mulut. Dulu yeah. saya awal-awal cakap mulut. Saya kena hentam teruk. Tapi kalau dah sekarang ni, pasti lah dia lah bocor, -bocor sikit. Tapi hmm. kita boleh handle lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik. Jadi... Tapi betul Cik Isaka, TNC tu memang betul. Memang kena ada dia kena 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 ambil tahu tentang dokumen ni. Kena juga ya. Kena juga ya. Saya saya, saya agree kena dengan lah. betul. Okey baik. Itu soal pelanggan, soal pembekal. Sekarang ni kita another P, pekerja. Macam mana Cik Mirul handle pekerja? Pekerja ni sebab dia macam kita, susah juga orang yang berbeza. Ada lima pekerja, lima perangai dia. Kan lima attitude dia, lima discipline level dia, bukan? Lima cara dia bangun tidur kau berapa pun lima-lima pun lain kan kita bukan dalam military kita tu so macam mana cik mirul hadapi Ataupun uh, atau tangani isu pekerja okey untuk isu pekerja uh, memang dari awal pun sejak saya ada pekerja dia ada masalah lah saya rasa uh, semua orang dalam bisnes bidang apa-apa mesti ada problem dengan nak handle staff ni susah bagi saya yeah. So sebab kita bermain dengan hati manusia kan Sikap masing-masing Kita dia orang bukan robot ke apa So saya pun kadang-kadang dah buat yang terbaik Dah bagi tu dan ini Tapi saya, saya, tak boleh nak kawal Tapi saya boleh cakap kan Untuk handle uh, pekerja ni Ada fasa yang saya rasa macam Saya boleh cakap sukar sebenarnya Untuk saya menanganinya Saya just cakap untuk sekarang lah kan Saya boleh kata saya mencari pekerja yang mungkin Engkau uh, nak kerja dengan saya So kau kena tahu tanggungjawab Apa yang Faham. Tapi kalau tak nak kerja Saya dah tak nak lah Lain drama Itulah Inilah yeah. Kalau tak nak kerja Kau boleh pergi Macam tu Betul. Uh, Tapi kita sebagai seorang uh, Ketua kat sini Kena ada critical thinking lah Kita pun tidak lah Macam Menyalahkan staff 100% Kita mungkin ada Kita punya kesilapan mungkin kekurangan. So, tapi so. Uh, make it easy lah. You datang kerja, saya bagi kerja, you tahu tanggungjawab, senang. Uh -huh. So kita pun kalau nak marah pun kita bukan orang gila. Nak marah tiba-tiba. Yeah. Nak tegur. Kalau ada kena tegur tu which is kena tegur lah. Kita uh -huh. sebagai kena tegur ke. Kita tak marah tapi kalau termarah tu mesti ada sebab. Betul. Dia bukan tiba-tiba, eh kau kenapa? Kau kita bukan bosi. Ya. Yeah. Dia Anggaris, kita, kita perlu apa? Uh, kita punya um, komunikasi tu sangat penting. Ah ya betul. Okey, Mana sekarang ni kita tahu bila kita nak berkeras, bila kita nak berlembut, kita nak bawa kawan, kita hmm. sebagai pekerja betul. Okey, puan Ani. Um, ada berapa orang pekerja puan Ani? Ah. Okey. Ah. Saya ada tujuh pekerja tujuh pekerja. Ah, ha, mesti ada tujuh perangai, macam tujuh macam ragam. Macam mana Puan ini handle kerja tu? Um, um, nak kata macam mana. Pekerja ni, um, first kali kita kena treat dia orang macam hmm. satu macam family kita lah. Family kita. Cuma dalam masa yang sama, Uh, tak boleh lah macam terlalu family kan. Ha <laughs> macam, macam family uh, pun orang uh, ni. Macam kita kena uh, dalam family kan. Yeah. Uh, ya. macam keluarga tapi uh, dalam masa yang sama tu kita ada ada gaps dengan dia yeah. dengan uh, dengan dia orang. Uh, dan yeah. yang paling utama uh, contoh macam uh, setiap pekerja dia ada role di masing-masing. Mm Tu -hmm. so, memang kita dah dah masa masuk tu kita dah inform. Okay, you apa uh, kerja ni uh, ini tak uh, ini tugas you. Yeah. Uh, so tugas kita memang kena inform dengan dia orang apa kerja yang dia orang tu Mana jangan job, macam arah scope sudah tentu eh. Job scope tu tentu dah. Mana yeah, dia job scope tu buat yang buat. uh, uh perlu. perlu. Sebab uh, sebab uh, majoriti yang uh, macam usahawan kita Uh, dia lack of macam uh, job scope um, SOP uh, ya. itu memang usahawan kita sangat uh, macam ambil tak buat kalau tak ambil tak mudah. ambil indah tak indah ha ya orang tak buat a benda tu jadi uh, mungkin uh, usahawan ni dia aspek macam uh, uh, pelanggan ataupun uh, pekerja macam orang uh, ya. macam kita lah. Uh, ya. so macam apa yang kita buat hari-hari tu, itu memang kita kena, job scope tu memang kita kena tulis dan info pada diorang. Baca semua SOP penyediaan. Contoh macam visa sendiri, dia ada banyak SOP. Penyediaan barang semua. Yeah. So yang tu memang uh, pekerja memang kena tahu. Uh, so, baik, baik. yang penting. Okay. okay, Cik Is. Macam mana? um, berapa orang pekerja um, lepas tu cara handle sebab so, apa saya rasa Cik Is punya line of business ni dia lain sikit lebih mungkin deal banyak lebih dengan professionals kan professionals ni ada degil dia ada level dia kan so macam mana Cik Is tangani dengan that kind of semi level punya tinggi ni <laughs> Okay, baik-baik. Okay, macam ni. Saya punya business ni ada beberapa lah. Saya ada, industri, saya ada industrial lah. Saya ada IT. Saya ada um, apa, a bit of design and construction So ada Multiple uh, Line lah Okay So punya team ada lebih kurang dalam uh, Almost 40 people yeah. Yang bekerja direct ni bawah uh, Kawal selia saya Ada lebih kurang 8 mm -hmm. Jadi total dalam Saya rasa dalam 30 lebih lah uh, Almost 40 Jadi I think uh, First kali uh, is uh, about setting expectation mm -hmm. Right Apa yang dia expect dari kita Dan apa yang kita expect dari dia Betul so, Nombor dua adalah actually uh, Continuous uh, punya Guide And mentoring lah Okay, lebih mm -hmm. kita dengan dia, uh, kita exchange information, and then the third part is actually the review part lah, alright? Mm. Kita review dia dan at the same time dia pun kena bagi feedback on kita. So, so it's about macam 360 lah. Jadi bila kita ada this element dalam kita punya man uh, management of apa employee management, I think uh, kita akan dapat satu impact yang lebih besar kepada kita punya company lah. So I okay. think that's that's how kita punya works lah. Dia bukan okay. hanya kita kita bagi dia terima, tak ada kita 360. Betul. Faham. Maksudnya sekarang ni kalau boleh saya simpulkan tadi Encik Amirul cakap memang kena ada uh, komunikasi yang betul. Kan? Komunikasi yang baik. Puan Hani cakap kita anggap sebagai keluarga tapi ada boundary juga keluarga. Dan uh, apa Encik Yus cakap memang kena ada that kind of system. Kan? That kind of system dan juga um, macam mana kita nak ada that kind of environment yang penting. Sebab apa pekerja ni dia macam-macam. Ada yang level bawah, ada yang level atas. So, the kind of um, apa senario yang kita rasa Para usahawan perlu tahu, perlu ambil kisah pasal pasal sebab apa apa kerja ni adalah aset. Baik, betul kan? Eh? Kita dia mereka adalah aset. Tanpa dia orang ni tak jadi pizza kita eh. Uh, ah ni ni. <laughs> Okey, baik. Um okay. kita sekarang ni saya nak tanya lagi ada baki ni. Saya nak uh, baki masa ni saya nak tanya soalan yang macam um macam intimate sikitlah macam tu. Pasal kekeluargaan. Pasal your time, pasal masa you sendiri, pasal pasal keluarga. Macam mana you sebagai usahawan, sebelum ni kerja you adalah 9 to 5. That's it. Balik boleh tidur tengok TV. But now, bila dia jadi usahawan, dia dah lain dah. Kan? Betul tak? Dia dah tak tidur kadang-kadang. So, macam mana you bahagikan masa. Masa you dengan keluarga, dengan anak-anak, dengan your husband or wife, dengan kawan-kawan. Even yang penting sekali, hubungan you dengan pencipta oh, lah, dengan Allah. Macam mana you bahagikan masa tu. Chase Is, sila okay okay saya ni actually i'm a, i'm a train project management punya personal daripada dulu lagi eh so hmm. saya punya kepakaran lah tu project management so saya manage everything from my life personal life sampai saya punya kerja dengan project management yang chatalah hmm semua methodology project management মানে ada milestone lah milestone dengan tu structured betul it's right. very structured jadi bila kita ada kita manage kita kita approach life kita dengan project management punya punya angle ni lebih mudah So dah ada time-time tertentu Untuk family Ada time tertentu Dengan keluarga But sometimes they intersect hmm. Kita tak boleh buat apa Tapi yang penting Macam saya cakap tadi Is managing expectations hmm. And then, apa output Atau outcome Yang nak daripada Perjalanan tadi tu So saya hmm. buat semua orang faham Role masing-masing Dan apa yang perlu Di Di apa uh, di, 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 di curahkan lah Macam itulah Mana, mana sekarang ni Kalau kata anak-anak cakap Abah kata nak pergi berjalan Minggu ni tak jadi Kita pergi minggu depan Contoh Kan kan. So that kind of Betul Communication ni sangat-sangat penting Kan sangat penting Puan Anani Being a mother Being a wife Kan Seorang isteri Seorang uh, ibu Macam mana Puan bagi masa Ini penting Sebab usahawan Kena tahu bagi masa Sebab apa Ada yang create under pressure Ada yang tak boleh bawa Kan Tak boleh bawa So end up Dia tidak cantik Tapi macam mana Puan Anani Silakan hmm, Kalau untuk saya sendiri uh, Sebab saya ni lebih dah lama dalam dalam uh, bekerja dengan kerajaan. Jadi a uh, Jumaat Sabtu tu memang saya memang saya block terus. <laughs> Sebab Terengganu Jumaat Sabtu cuti kan. Jadi saya memang uh, uh, contoh di uh, macam orang kata kalau kita buka kedai ni Jumaat dan Sabtu tu waktu cuti tu yang ramai customer. So pada saya Jumaat Sabtu tu adalah masa untuk saya dengan keluargalah baik. Uh, even dengan diri sendiri pun uh, pun sama. maksudnya uh, contohnya macam contoh dulu kita ada masa untuk ke kelas ngaji, uh, ke waktu hari Jumaat. So kita teruskan uh, Jadi uh, memang hari Jumaat Sabtu saya dah, dah memang blok. Jadi hmm. kita bekerja uh, saya uh, dengan a uh, even dengan dengan pekerja saya sendiri pun kalau kata terlalu banyak order we make, uh, kita manage untuk selesaikan order tu dalam masa lima hari. Lima right. hari kita dah penat betul mulus bekerja so dua hari tu saya bagi masa pada diorang semua untuk berehat dan saya sendiri pun kadang-kadang ada -kadang juga terlepas semuanya hmm. tapi uh, kita sendirilah maknanya kita kena aturkan sendiri masa kita cuma hmm. Sabtu masa untuk berehat kalau kata uh, biasanya Jumaat dan Sabtu ni Sabtu saya lebih pada macam untuk cari ilmu ke join class hmm. Uh, masuk kelas tu kelas ni semua, semua. so uh, kan, kalau dengan family pun samalah betul sebab apa kadang-kadang kita bila usahawan ni dia risau dia risau orang uh, jana banyak banyak pendapatan pada weekend dia rasa tergugat padahal dia dah ada jadual dia so, saya saya setuju dengan puan kita kena bahagi masa. Mungkin dia ambil, dia ambil satu ahad, mungkin dia ambil weekdays dia untuk dia korbankan untuk tu kan satu hari ada Selasa ada Rabu dan sebagainya mungkin. Ah uh, Cik Mirul macam mana? Macam mana Cik Mirul have your own time, your me time? Um, sebab apa sekarang ni saya tahu kalau macam fashion designer ni dia macam sampai pagi sampai sampai tak tidur pun ada sebab nak siap siapkan salah satu uh, apa uh, collection dan sebagainya. Macam mana Cik Mirul? Macam mana uh, Cik, uh, Cik Mirul bagikan masa? Okay. Uh, kalau saya tengok bukan saya je Sini-sini saya dan sekal-sekal kita orang yang Memang buat bidang yang sama ni uh, OT tu is normal lah Kalau kerja lebih masa Cumanya uh, kita orang pun macam Puan Hanin cakap tadi uh, Kalau order banyak pun cuba uh, Siapkan dalam uh, Dalam masa Contoh 5 hari kan Contohnya yeah. macam saya waktu kerja 9 sampai 6 Uh, dan Ahad memang cuti lah Ahad macam mana Walaupun klien uh, Ahad lah cuti Nak datang appointment lah Nak ukur baju ke uh, Saya memang tegas lah Saya memang cakap Ahad tu memang saya nak cuti Me time Walaupun saya bujang yeah. Tapi Saya perlu ada me time saya So okay. Saya paling lambat pun Pukul 6 Pukul 7 lah Tapi sebab Dulu-dulu Yes Masa awal-awal Kita mungkin ialah Masih nak menampak kan Tapi betul Klien akan cari kita sampai Malam Kalau kita family day Dengan kita Kalau kita Pergi family day ke apa ke Phone tu mesti lah Ada lah Kalau kita pergi bercuti Dia bukan yang jenis macam Boleh senyap Dia mesti ada yeah. Macam nak Mesti ada Akan cari yeah. uh, Kita tak boleh fokus Tak boleh senyap Phone tu Dia mesti akan cari kita Sebenarnya Sebenarnya bagus uh, Itu yang... bagus untuk baguslah untuk uh, bisnes kita tapi dalam waktu yang sama tak bagus untuk kita kan sebab kita tak tak bahagikan masa cuma ialah mm. saya sarankan rakan usahawan untuk bahagikan masa betul-betul pandai bagi masa macam Cik Is tadi betul-betul dia susun Puan ni pun dah ada ketegasan uh, Cik Miro pun sama dah ada mana sekarang bila berniaga tak semestinya memang 24-7 tidak kita bukan 7-11 pun kan mana sekarang ni memang kita kena ada me time dan ada tu ialah okay, kita kena belajar ialah solat penting kan sedekah zakat tu semua sangat-sangat penting semua kena ambil tahu baik kita ada baaki lagi 3.0 minit jadi saya ada satu soalan um second last sebenarnya bagaimana cik Mirul macam ni dalam keadaan yang covid ni kan yang tak boleh pergi ke kedai dan sebagainya dan ada jarak macam mana um cik Mirul kekal positif kekalkan uh, relevant dalam industri a uh, cik Mirul ni ba ini siap ya, uh, macam mana macam, pada, uh, pada perniagaan dia? Macam mana jujur kekal? Ah betul betul betul. Okey. Uh, saya alhamdulillah uh, masa start MCO uh, saya walaupun MCO kita tak boleh buka kedai, kedai hmm. kain tutup, supply banyak tutup. Ya. Cuma nya kita saya memang ah uh, forte buat baju nikah tau. Untuk uh -huh. untuk industrial ni So uh, Saya Dipermudahkan urusan Saya rasa lah Sebab saya masih Bisnes saya masih berjalan Ketika MCO Sebab uh -huh. uh, SOP kerajaan di, uh, Pengantin dibenarkan nikah uh -huh. Tak kisahlah depan Laptop ke Dekat rumah ke Dekat pejabat ke Tetapi Kedai-kedai kain Semua Tidak dibenarkan buka lah so, Ya yeah. Staff pun tak boleh datang. So, jadinya saya... Macam saya cakap lah. Bila usahawan ni, kita ada kena ada critical thinking lah. Uh -uh. So, uh, client dah bayar. So, baju tetap kena pakai. Sebab kalau orang tak gunakan baju kahwin tu... Takkan orang nak pakai waktu bila kan? Ya. Yeah. Jadinya yeah. saya... Uh, sebagai uh, ketua dekat company saya... Saya... Uh, sebagaimana susah pun, saya tetap kena... Uh, siapkan order client. Baik. Right. Uh, jadinya... Oh. Uh, sebaik saya ini sejenis ada uh, stop. I mean uh, kain-kain yang dah ada so tak putus lah dari segi faham. uh, pembekal ya ya yeah, yeah faham. Baik, faham, faham. Maksudnya sekarang ni ada plan, kena ada plan. Untuk kekal relevan ni kena ada plan, kena susun betul-betul. Puan Anani, um, apa kata-kata motivasi lah untuk rakan-rakan usahawan ataupun pelajar yang universiti yang dalam sedang tengah belajar untuk dia mencuburi bidang keusahawanan. Ada kata-kata motivasi tak untuk dia orang ni? Ya, yeah, Puan uh, mikrofon, mikrofon. Okey. Ah. Dia agak bising sekarang sebab saya tengah construction. Oh, okey, okey. Okey, um pada saya yang paling utama tak kisah kita graduan ataupun kita lepasan SPM, lepasan sekolah. Paling utama, ilmu. Betul. Maksudnya, jangan berhenti untuk cari ilmu. Uh, dapatkan mentor. Uh, jangan terlalu eager nak macam bila berniaga ni kita nampak duit je yang pertamanya. Uh, okay. Jangan terlalu macam menjadikan duit tu sebagai motivasi lah. Uh, mungkin kita boleh jadi um itu ubah mindset kita. Kita jadi usahawan kita nak menolong orang, memudahkan orang dengan perkhidmatan ataupun produk yang kita tawarkan. Dan satu lagi istiqomah dengan apa yang kita buat. Sebab uh, sekarang uh, especially macam usahawan F&B, uh, saya tak tahu sahabat-sahabat uh, yang lain, panel yang lain eh uh, diorang bidang berbeza. Kalau F&B ni uh, ada produk yang viral. Uh, so dia ikut musim produk tu. Uh, tapi um, pada kita yang mengusahakan produk kita sendiri ni, uh, paling utama itu koma. Maksudnya okay. kita percaya dan yakin dengan produk yang kita ketengahkan. Uh, maksudnya um, uh, kalau kata uh, pizza hmm. bukan sekarang bukan sebelum sebelum ni tak naik lagi. Tapi kita istiqomah. Uh, keep on marketing, marketing. Baik. Baik tawarkan kepada orang dan istiqomahlah dengan apa yang kita buat. Teguh, degil, degil, teguh ya. dan degil. <laughs> Cik Is, kena kata motivasi ya. untuk adik-adik kita. Kawan-kawan kita yang baru nak berniaga, yang nak berniaga dan dan, dan dan dan, nak mencuri bidang, bidang keusahawanan. Silakan. Okay, saya ada dua lah. Okay, nombor satu sekali, always start with the end in mind. Jadi, bila kita nak buat salah satu, kita make sure that kita ada long term objective kita which is actually to make our business uh, bankable, investable, and actually valuable. All right? yeah. So, kita kena ada exit strategy. Kita Bila kita habis buat bisnes tu, kita nak buat apa? Nak jual ke? Kita nak tutup terus ke? Ataupun nak pergi IPO ke? Exit mm. strategy. So, nombor satulah tu. Always start with the end in mind. And then, uh, nombor dua, macam Puan Hani cakap tadi, do not stop uh, learning. So, bagi saya... Um, Sangat-sangat betul. Cuma saya nak tambah sikit kat situ adalah uh, kita kena selalu cari ilmu baru. For example, uh, uh, interval our trade skills, for example. Ataupun kita punya, maybe kita nak belajar tentang corporate finance untuk yeah. go to the next level to deal with PE, VC dan sebagainya. So, additional skills lah. Dan uh, dan yang ketiga saya rasa uh, ni tak kurang penting lah. Yang last sekali adalah um, saya melihat pada perkembangan uh, usaha muda sekarang ni, yeah. digital marketing is very key. So okay. I think kalau you abaikan digital marketing ni, video content, uh, analytics dan sebagainya ni, you are practically doom lah. Yeah. So itu Personal opinion saya So itulah. Suju, setuju. Saya setuju. S jadi, saya setuju. Memang digital marketing ni, we are talking about digitalization ni kat mana-mana pun. Semua dia digital, semua sekarang ni kita kena faham apa itu digital marketing, apa itu digital uh, business, nak automate dan sebagainya kita perlu tahu. Baik, kita ni dah ah ya, yeah, kita dah di hujung sangat minit-minit yang tu kita dah exit sikit. Baik. Uh, jadi tuan-tuan dan puan-puan, um, kami di Sarawak berharap agar tuan-tuan dan puan dapat manfaat ya, dapat sikit sebanyak, sikit sebanyak dapat memberi gambaran tentang dunia sebenar. Uh, dunia perniagaan ni. Bukan tak susah mana, tapi jangan menyusahkan. Dan juga dia taklah mudah mana, tapi jangan ambil mudah. Ya, yeah? kita jangan ambil mudah. Jadi, uh, tuan-tuan dan -tuan, puan, adik-adik dan juga uh, rakan-rakan usahawan sekalian, uh, di kesempatan ini, kesempatan ini kami juga di SME Corp ingin berkongsi tentang satu program tube baru. Dia tube baru eh, program tube at IPT untuk Uh, universiti satu program yang merupakan satu inisiatif uh, Kementerian Pembangunan Usaha dan uh, Koperasi Midek dengan kerjasama Kementerian Pengajian Tinggi untuk menangani isu pengangguran di kalangan para graduan di seluruh uh, negara khususnya dalam Covid lah ya uh, melalui TIPT ni graduan akan dibekalkan pembelajaran latihan semuanya uh, persediaan komprehensif untuk menyumbang kepada uh, pertumbuhan ekonomi negara jadi jangan lepaskan peluang untuk menyaksikan majlis perasmian T8.0 ada eh dah uh, apa tube 80 lah tahun ni dan majlis menandatangani MOU tube at IPT pada 30 September esok uh, 2021 Khamis jam 2.30 petang secara live di FB uh, SMCup Malaysia. Jadi uh, itu saja. Akhir kata dia saya, uh, tuan puan, saya ada sedikit lah. Saya simpan ni sebenarnya. Sedikit uh, bingkisan untuk saya kongsikan di hujung ni. Khususnya bagi kita dalam bila keadaan Kadang-kadang lah, ya, dalam keadaan yang bertimpa-timpa. Okay. Kau teruskan sahaja sakitkan aku sehingga aku tidak mampu rasa sakit lagi. Dan ketika itu, aku hanya teruskan sahaja kau merasa sakit kerana kau tidak mampu sakitkan aku lagi. Doa aku membawa kita ke syurga. Bisikan syaitan kau, aku biarkan dicuping sahaja. Jadi... Tuan-tuan, selamat beramal semua. Terima kasih panel Cik Is, Cik Mirul, Puan Anani dan kami daripada warga soal usahawan dan juga SMI Kod Malaysia. Mengucap terima kasih. dan maaf kalau ada terlanjur gurau sendiri dan sebagainya dan itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.